Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke channel Mas Hashim. Okey, untuk video kali ni saya nak kongsikan pada anda macam mana cara nak buat baju Melayu moden. Tapi saya buat leher dia leher Johor je. Okey. Leher bulat je, senang. Okey, lepas tu ada poket semualah. Tu saya akan buat. Potongan dia potongan moden lah. Okey, tak ada pesak. Okey, ukuran yang saya dah ambil, okey, bahu 18 inci. Labuh tangan 22 inci, keliling dada 39 inci, keliling pinggul 41 inci, keliling ketiak 21 inci, lilit lengan 14 inci, lilit siku 12 inci, pergelangan tangan 12 inci. Kiranya macam siku dengan pergelangan ni samalah sebab nak sensing untuk ambil wuduk kan. Okey, lepas tu bahu ke pinggang belakang 17 inci, keliling leher 19 inci. Okey, jadi itulah ukuran yang kita perlukan. Okey, macam biasa, saya punya step first kali, okey, kertas pola, memaris, okey, marker, kita ukur. Lepas tu saya dah siap bahagi dah. Ukuran-ukuran yang saya dah ambil. Okey, first kali saya buat border dulu eh. Okey, first kali kita ukur labuh baju. Okey, labuh baju, saya tak sebut tadi eh. Labuh baju 30 inci. Okey. Labuh baju 30 inci, so kita tanda jelah 30 inci kat sini. Okey, lepas tu kita garis. Okey, nak bagi sama. So sekarang ni labuh. Ini labuh baju, sini automatically akan jadi bahu. Okey, kemudian kita buat dia punya garis dada. Okey, garis dada tu kita guna formula keliling dada bahagi dengan 4. Okey, kalau baju perempuan kita turun 9 kan asas. So untuk lelaki ni kita guna formula keliling dada bahagi 4. So 39 inci bahagi dengan 4 sama dengan 9 3/4. Okey, so kita guna pita ukur ataupun pembaris. Okey, kita turunkan kat sini 9 3/4. Lepas tu kita garis je. So ni garis dada. Okey. Lepas tu dah set dah. Okey, kalau kata nak buat garis pinggang daripada bahu ke pinggang ni 17 inci. Dia lebih kurang macam baju perempuan lah. Cuma baju lelaki ni dia tak ada cutting. Satu lagi baju lelaki ni dia ada potongan lain sikit dekat bahagian bahu. Tapi saya tak tunjuk yang tu lagi untuk masa ni. Okay, saya tunjuk yang simple je dulu. So ni pinggang. Okey. Saya ingat. Okey, jadi bila dah ada garis ni baru kita fokus pada nak bentukkan. Okey. So, yang bahagian bahu ni macam biasa, lebar bahu bahagi dengan 2. So 18 inci ke sini. 18 inci bahagi dengan 2 sama dengan 9. Okey. So dekat sini dia letaklah 9. Okey, so sini pun sama juga 9. Kita buat garis selari. Okey. Lepas tu saya punya style kita fokus dulu pada bahagian sini. Lepas tu saya baru akan buat kat bahagian ketiak. So yang ni okey, keliling dada okey 39 okey bahagi dengan 4 okey sama dengan 9 3/4 tambah 1/2 ni kelonggaran. So kita letak kat sini 9 3/4. Okey, kat sini. Lepas tu tambah 1/2. Okey, so ni ukuran yang ngam, ni kelonggaran. Okey, ni 1/2. Okey. Lepas tu kita terus pergi
ke bahagian labuh ni. Okey, bahagian labuh ni kita guna ukuran keliling pinggul. Okey, keliling pinggul 41. Okey. 41 bahagi dengan 4, okey, sama dengan 10, 1/8. Okey, tambah 1/5 juga. Okey. Kalau yang ni nak buat besar pun tak apa, boleh je, tak ada masalah sebenarnya. Untuk penambahan tu boleh je nak tambah lebih daripada apa yang saya dah tunjuk kat sini. So, saya tandalah 10 1/8. Okey, lepas tu tambah 1/5. So, daripada dada ke bahagian labu baju ni, kita just gariskan je. Macam tu. Okey, lepas tu bahagian sini, bahagian pinggang ni, okey, kita boleh masukkan sikit. Kalau kata tak nak pun tak apa. Tapi kalau kata kita nak bentukkan sikit, kita boleh je masukkan sikit kat sini 1/2 inci, lepas tu kita bentukkan. Okey, macam tu je. Okey, penggunaan ruler ni dia macam ni je lah. Macam tu, macam tu. Okey. So ni 1/2 inci. Masukkan. Okey, so ni tanda lipatan. Okey, lepas tu kita pergi pada bahagian sini pula. Okey, bahagian sini. Bahagian bahu ni macam biasalah turun 1 inci. Okey. Okey, sini turun 1 inci. Okey, untuk bahagian sini pula, okey, keliling leher kita bahagi dengan 6, okey, 19 bahagi dengan 6, 3 1/8. So kat sini kita tandalah 3 1/8. Okey, so dia punya labuh leher ni sama juga 3 1/8. Okey, lepas tu tambah lagi sebab ni leher kurung. Okey, kalau kata leher cakap musang, kita tak payah tambah dah. Kita memang terus je ikut yang lebar ni dengan lebar ni sama. Tapi sekarang saya buat leher kurung. So, saya tambah 3/4. Okey, lepas tu kita buat dia punya kotak dulu. Kita bentukkan macam ni dulu. Lepas tu ni anda nak guna ruler ataupun anda nak guna freehand pun boleh. Tak ada masalah. So kalau guna ruler ni, jangan terlampau ikut sangat macam ni. Nanti dia jadi sempit. So macam ke bawah sikit. Macam tu je. Okay. So, baru kita boleh fokus kat bahagian sini. So, sini dah turun 1. So, kita samakan je. Okay, lepas tu dekat sini, kita bahagi dengan 2. Saya ambil pita ukur ni je. Tu saya lipat. Dia nak dapat dia punya center je. Okay. Okey, untuk baju lelaki ni, kat bahagian sini je yang beza. So, dekat sini kita masukkan 1/2 inci untuk bahagian depan. Okey, 1/2 ni. Lepas tu kita bentukkan je. So, ni 1/2 eh. Bahagian depan ni 1/2. So, kita bentukkan je. Okey. Pola yang sama juga, kita terus buat ukuran yang belakang. Okey, yang belakang ni pula, kita masukkan suku. Suku tu maksudnya, ni 1, ni 2. 2 garis je. So, kita masuk suku, saya guna pen merah. Lepas tu, kita bentukkan. Kalau anda nak buat 2 pola pun, anda boleh buat 2 pola eh. Yang ni, saya buat 1 pola je sebab dia simple je yang ni. Kita bentukkan je bahagian sini. So, dia macam tu je. Ataupun, kita boleh je ambil yang bahagian sini ni.
Yang ni ni, kita just macam ni je. Maksudnya yang belakang tu kita tak masuk suku, tapi kita guna garis yang luar ni saja. Ni, garis yang ni ni, garis yang asal. Boleh, tak ada masalah. Okey, yang ni ni untuk keselesaan yang bahagian belakang ni lah. Okey, bahagian yang lengan belakang. Okey, so dah siap dah untuk yang kerut ketiak, untuk leher pula. Okey, untuk leher ni, okey, turunkan setengah inci. Okey, setengah inci, kalau orang tu berisi sikit, 3/4. Okey, ataupun 1 inci kalau orang tu betul-betul berisi. Untuk leher ni lah, untuk leher Johor lah. Okey, so yang ni saya turun setengah inci. Lepas tu, saya bentukkan je. So, dah siap dah bahagian sini. Okey, bahagian bawah ni pula, biasanya saya akan naikkan setengah inci tepi ni. Bagi dia macam melengkung cantik lah bahagian bawah ni. Saya akan naik setengah inci, lepas tu saya akan bentukkan je. So, depan belakang samalah ni potongan dia. Okey, bila dah siap pola ni, kita nak buat lengan. Okey, kita kena check dulu bahagian kerut ketiak ni sama ke tak dengan ukuran yang saya nak. Okey, so kita ukur dulu. So, ni dapat 10 suku. So, 10 suku ni kita sambung lagi kat sini. Saya ambil garisan yang belakang ni. Yang ni, bukan suku kan, saya ambil yang tu. So, keliling ketiak dah dapat 20 je. So, yang ni 21. Nak adjust, saya kena adjust bahagian sini lah. Okay, so, kita kurang 1 inci. So, saya akan turun sini setengah. Lepas tu, saya bentukkan balik. Okay, fokus bahagian sini saja. Okay, lepas tu yang ni pun, yang belakang pun sama juga. So, kita kira balik. So, ni saya dapat 10.5. Okay, 10.5 ni kita letak dekat sini. Lepas tu, kita ukur balik. So, ni dapat 20/3/4. So, dah boleh proceed lah sikit lagi. Okay. So, boleh buat pola tangan. Okay, untuk pola tangan pula, macam biasa, first kali kita akan ambil dia punya labuh dulu. So, saya akan buat border dulu dekat kertas ni. Okay, so labuh tangan 22 inci. So, kita tanda daripada sini ke sini 22 inci. Okay, lepas tu gariskan. Okay, kemudian kita dapatkan dia punya garis untuk bentukkan dia. Okay, kita guna formula dada bahagi 8. Maksudnya 39 inci bahagi 8, saya dapat 47/8. So, daripada atas ni, saya tanda 47/8. So, garis je dulu. Okay, lepas tu, daripada garis yang ni, okay, ke sini, kita guna formula keliling dada bahagi dengan 4. So, 39 bahagi dengan 4, 9/3/4. So, daripada sini ke sini, saya letak 9/3/4. Okay, lepas tu daripada sini ke sini, garis lurus.
Okey, kemudian daripada jarak ni ke sini kita tanda 2.5. Okey, dia tak payah nak bahagi. Ni salah satu teknik lah. Okey. Okey, lepas dah buat garis ni 2.5 inci. Okey, daripada sini ke sini. Okey, yang daripada sini ni kita keluarkan 3/4. Okay, lepas tu kita betukkan je daripada sini ke sini. Terbentukkan sahaja. Nak freehand boleh. Kalau rasa freehand tu susah, kita adjust je pakai pembaris ni. Okey, macam tu je. Okey, dekat bahagian pergelangan tangan pula. Okey, total pergelangan tangan 12 inci. So, kita bahagi dengan 2, jadi 6 inci. Okey, so tanda sini 6. Okey, 12 bahagi 2 sama dengan 6 inci. Kita ambil pembaris lengkung, kita bentukkan. Okey, so ni tanda lipatan. So, saya akan cek bahagian sini. Bahagian lengan ni dapat berapa. So, ni kita yang dua dapat 16.5. So, besar. Saya nak kat sini 14 je. So, 14 tu bahagi dengan 2. So, 7 kat sini. So, ni saya akan adjust lah. Okay, so kalau kat sini dia macam berbucu macam ni, so kita bentukkanlah dia jadi cantik kat bahagian cantum ni. So kita kena adjust lah dekat part mana-mana yang kita nak adjust. Bahagian keruk ni, lengan ni, kita kena check jugalah. So yang tadi saya dah ukur dapat 22. So besar. Kat sini 23/4. So kita mesti dah nak sama kan? So yang ni kita ukur macam ni je. Okay, pastikan. So, 23/4. Okay, so, 23/4 bahagi 2. So, 10/3/8 ni. Okay, kita nak total tu kat sini. So, daripada sini, kita ukur balik. So, 10/3/8 tu dekat sini. Kita tanda je. Lepas tu, kita bentukkan je balik. So, samalah. Ni dengan ni sama. Kiranya macam kalau kata anda punya keruk ketiak ni, dia terlebih besar sangat dengan yang baju punya, anda boleh adjust. Anda tak boleh terikat dengan ni je. Sebab kalau terlebih besar nanti, anda susah nak cantum. Kalau terlebih sikit tu tak apa. Tapi kalau terlebih besar. Ini kita boleh juga bahagi dengan 3 bahagian. Lepas tu bahagian sini kita keluarkan 1/2 inci ataupun 3/4. Kemudian kita bentukkan. Macam tu pun boleh juga. Ini salah satu teknik. Step seterusnya, saya nak kongsikan pada anda macam mana cara nak buat kiraan poket dia. Okey, kiraan poket dia, mula-mula kita dapatkan line tengah ni. Okey, macam mana nak dapatkan line tengah dia? Kita guna lebar bahu bahagi dengan 4. So, saya punya ukuran ni 18 bahagi dengan 4. So, dapat 4.5. So, saya akan tanda daripada garis tengah hadapan baju ni ke sini 4.5. So, daripada sini 4.5, okey. 4.5 sampai bawah 4.5. So, kita garis je dulu. Okay, saya buat garis putus-putus lah. Sini pun 4.5 juga. Okey, lepas kita dah buat garis tengah ni, kita kena buat dia punya poket lah. Okey, lebar poket tu macam mana nak dapat? Kita guna ukuran keliling dada bahagi dengan 8. So, untuk ukuran ni, keliling dada 39 inci, okey, bahagi dengan 8 sama dengan 4/7/8.
Okey, 478 tu dekat bahagian sini. Okey, sini. Dia satu hun lagi nak sampai 5. Okey, jadi 478 tu kita bahagi 2 macam ni. Okey. So dia dapat antara ni, kan sini 2.5. So dia antara tengah-tengah yang 2.5 tu. So saya tanda dekat sini. Lepas tu tanda dekat sini. Okey. Okay, lepas tu dia punya labuh poket ni pula sama juga 478. Lepas tu kita tambah dengan 1/2 inci. Okey, jadi 478. Lepas tu kita tambah 1/2. So yang ni kita tanda balik lebar yang ni sini. Pun sama. Okay, so kita gariskan je. Okay, so ni jadi poket atas. Okay, saya tulis dekat sini. Okay, ni 1/8 dada. Okey, dia punya lebar ni. Okey, yang bahagian sini pula 1/8. Ni bahagi yang maksud dia slash ni. Okey, lepas tu tambah 1/2 inci. Dia punya labuh ni. Okey, kalau kata anda rasa poket atas ni besar kan, so anda nak kurangkan sikit. So anda kurangkan je lah, adjust mengikut kesesuaian. Kalau saya biasanya saya akan buat macam tu je. Okey, untuk bahagian bawah pula, kita dapatkan jarak dia punya bawah ni dulu. So, yang daripada sini ke sini, okey, saya buat 3 inci. Di sini 3 inci. So, kalau ambil daripada yang kita dah naikkan jadi 2.5 inci. So, kalau kata nak senang, kita ukur je daripada bawah ni. So, samalah 3 inci. So, kita garis dulu. So, kiranya kalau kata daripada bawah ni, okay, 3 inci. Kalau kata anda ambil garis sudah bersini, jadi 2.5 inci lah sebab kat sini kan melengkung. So, samakan garisan ni. Okay, lepas tu baru kita buat dia punya poket. Okay, dia punya poket ni keliling dada juga, kita bahagi dengan 6. Okay, saya dah bahagi dengan 6, 39 bahagi dengan 6 sama dengan 6.5. Okay, jadi 6.5 tu kita bahagi 2 lah. Okay, kita bahagi 2. So, 3 suku ni kita letak dekat sini. Okey. Lepas tu sini. So, kira total ni tu 6.5 balik. 1/6 dada. Maksudnya ukuran dada tu kita bahagi dengan 6. Okey, yang atas ni pula 1/6 dada tambah dengan suku. Okey. So, samalah dekat sini. Sama juga dekat sini. Lepas tu kita dapatkan garis dia balik lah. So total dia mesti 6.5. So kita garis je. Okey, jadi itu je untuk pola poket. Okey, anda jangan confuse lah dekat sini ya. Dekat yang ni 1/8 ni maksudnya 1/8 dada. Maksudnya keliling dada tu 39 kan. Keliling dada 39, lepas tu kita bahagi dengan 8. So dapatlah dia punya total dia punya lebar ni. Okey, lepas tu yang ni kena tambah 1/2 inci. Yang ni pula 39. Okey, bahagi dengan 6. Okey, kita dapatlah lebar ni. Lepas tu lebar ni kita tambah dengan suku inci. Okey, saya harap video ni bermanfaat untuk anda dan membantu juga anda yang nak cuba jahit baju Melayu, dan saya cuba sampaikan baju Melayu yang simple je. Okey, yang bahagian bahu dia ni pun yang biasa je, bukan bahu mendatang.
Jadi saya harap anda cuba, sebab kalau tak cuba dia tak tahu, kita tak nampak pun macam mana hasil dia. So anda cuba dulu baru tahu jadi ke tidak. Okey, setakat ini jelah perkongsian saya untuk video kali ini. Semoga video ini bermanfaat dan membantu anda untuk yang nak cuba jahit. Okey. Bye. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. InsyaAllah saya akan share juga cara jahit. So, bye. Assalamualaikum.